Okay, bawang bahan dia adalah apple, unsalted butter, then cinnamon powder. Okay, kita potong buah ni. Cuma buang yang biji je. Tak, kulit tak payah buang. Biar je. Okay? Cara dia sangat mudah. Ini cairkan butter. Jangan sampai hangus. Lepas tu tutup api. Okay, you all. Aku tak sebut cinnamon. Okay? Let's baking tray dengan baking paper. Okay. Then kita bolehlah susun dalam tray apa-apa ini. Okay, so kita akan bake dia. Kita bake pada suhu 200 darjah Celsius. Kita buat selama 15 minit. Okay, dah masak dah baked apple tadi. Ah, ini dia. Anash! Anash punya apple! Anash punya apple! Anash tak rasa? Masuk mulut. Ini makan apple. Dah. Kan? Dah. Anash. Anash makan apa? Tengok ya, banyak yang bertaburan ya kat bawah di campaknya. Banyak masuk dalam mulut ke? Banyak. Banyak jatuh. Mama.